Assalamualaikum. Kali ini kita lihat satu sistem sungai. Ada beberapa jenis sistem sungai dan mula-mula kita akan lihat sungai berburai. Kita akan cuba lihat dua saja. So, yang pertama adalah sungai berburai. Okey. Dalam sistem sungai membawa sedimen daripada kawasan pegunungan ke kawasan yang lebih rendah, akhirnya akan sampai ke lautan. Dan sungai adalah salah satu ejen pengangkut sedimen yang paling utama di daratan. Walau bagaimanapun, tidak semua sedimen yang diangkut oleh sungai ini akan dibawa ke lautan. Sebahagiannya akan dienak dalam sungai itu sendiri. Ada yang diendap dalam tasik, ada yang diendap dalam sungai, dan ada yang dibawa ke delta dan selebihnya ke lautan. Cuba kita lihat pattern alur sungai yang ada. So kalau kita lihat rajah ini adalah kecurunan profil sungai, dan ini adalah sinuosity kelikuan sungai. So umumnya kita boleh bahagikan sistem sungai berdasarkan kepada kelikuan ni kepada tiga yang utama. Satu viaduct, sungai berburai, satu meander, sungai berliku, dan satu lagi sungai yang luruh. So umumnya kalau slope ataupun profil sungai itu curam, tendensi dia lebih kepada sungai berburai. Kita akan lihat lepas ini nanti apa yang dimaksudkan dengan sungai berburai, viaduct river. Kemudian kalau profilnya kecurunannya lebih landai, dia akan berubah menjadi sungai berliku. Kalau kita lihat sistem ni, selain daripada slope profil sungai tadi, banyak lagi faktor lain yang mempengaruhi bentuk-bentuk sungai ini. Pertamanya, beban yang diangkut, sedimen yang diangkut oleh sungai itu. Sama ada diangkut secara seretan, beban dasar, seretan, golekan, gulingan dan sebagainya, ataupun secara ampaian, suspended sedimen, ataupun dia bercampur. So umumnya kalau sedimen tadi banyak yang diangkut secara seretan, ini bermakna partikel saiznya kasar, pasir ke atas, kerikil dan sebagainya, dia besar kemungkinan kita akan dapat sungai yang jenis ni. Dalam sungai tadi kita akan dapat banyak beting-beting dan salah satunya adalah sungai berburai tadilah, viaduct river. Kalau suspended sedimen ampaian yang besar lumpur tu yang dominan, ataupun bercampur beban dasar dan juga beban ampaian, sedimen ampaian, so kita akan dapat tendensi dia sungainya akan berliku, boleh lurus ataupun berliku. Dan kalau kita lihat rajah ini juga boleh perhatikan dia punya stability. Kalau yang hujung sebelah ni stability-nya low, yang sebelah sini stability dia adalah tinggi. So sedimen loop dia, jumlah sedimen yang diangkut di sebelah sini banyak dan di sini sedikit. Dan sini sebelah sini saiz kecil, suspended sedimen, lumpur dominan, manakala yang sebelah sini saiz partikelnya adalah kasar, pasir ataupun kerikil. Okay, jadi dalam sistem sungai tadi kita dapat banyak jenis-jenis sungai yang berbeza-beza, kelikuan sungai, jenis sedimen yang diangkut dan sebagainya. Beberapa yang sungai yang paling dominan, sungai yang luruh,
Siniu, Sungai Beliku, Berburai, Beliku dan juga Sungai Anastamosi. So ini adalah 4 yang utama ya. Sungai Luruh, Strait, Meander, Beliku, Braided, Berburai dan juga Anastamosi. So dalam kursus ni kita akan cuba lihat 2 sahaja yang paling dominan, iaitu Braided River dan juga Meander. Okey, kita pergi kepada sungai yang pertama, sistem sungai Berburai, Braided River. So sungai Berburai ni dibezakan dengan sungai Beliku kerana darjah kelikuan ataupun bengkok sungai tadi rendah. Sungainya lebih luruh, dia tak Beliku, tapi dalam sistem sungai tu dia ada banyak jaringan alur-alur kecil dan juga beting-beting pasir yang berselerak. Kalau kita lihat rajah di sebelah tu, gambar di sebelah tu, banyak alur-alur yang memisahkan beting-beting pasir. Alur mencapah mengelilingi beting, bercantum balik dan seterusnya. So ini adalah sungai Berburai, sistem sungai Berburai. Okay. Palu akan berpecah kepada palu yang lebih kecil, kemudian bercantum dan mengelilingi pulau ataupun beting, dan alur dan beting ini sentiasa berubah. Okey, mungkin tahun ni laju air berbasadiman yang diangkut jumlahnya banyak. Dia menghasilkan satu alur dan juga beting yang pada tahun hadapan mungkin beting itu dah berubah kedudukan, alur itu dah berubah kedudukan, saiz beting, keluasan alur, kedudukan alur beting tadi dia akan berubah, dia akan sentiasa berubah. Okey, kalau kita lihat rajah ni, okey, ini Sungai Berburai. So, dalam sistem sungai Berburai tu banyak beting-beting. Dalam tu ada satu jaringan alur ataupun sungai-sungai yang lebih kecil membentuk satu jaringan. Dan kesemua ni dipanggil Sungai Berburai. Bukan satu alur, satu sungai, tak, semuanya kita panggil satu sistem Sungai Berburai. Dan sebelum ni kita lihat kipas aluvium. Biasanya di atas kipas aluvium, sistem Sungai Berburai ni ada kemungkinan kita boleh ada di bahagian kipas aluvium, dan boleh juga selepas kipas aluvium, sistem sungai yang keluar daripada kipas aluvium tadi akan membentuk Sungai Berburai. Dan umumnya kawasan yang membentuk Sungai Berburai ni, dia tak ada pokok. Okay, tak ada pokok, tumbuhan tak banyak. Kemudian sungai ni banyak terdapat di kawasan yang hujannya bermusim. Hujannya bermusim, sebagaimana di kawasan kipas aluvium juga. Jadi sebab dia tak ada tumbuhan dah, maka beting-beting yang ada ni sentiasa dihakis dan dienak beting baru, tak sempat tumbuhan tutupi beting tadi, dihakis balik dan sebagainya. So, macam mana terbentuk beting? So beting ni terbentuk apabila kita ada satu alur, sedimen diangkut dengan banyak oleh air yang bermusim tadi. Supply sedimen banyak. So, bila sedimen yang diangkut tadi, dia punya kemampuan sungai tadi dah makin lemah, sebab profilnya mungkin dah mula melandai, tapi sedimennya banyak. Jadi sedimen tadi akan dienap di tengah alur. Jadi bila terendap di tengah alur, yang mula-mula sekali dienap adalah sedimen yang kasar lah. Kemudian yang kasar tadi akan memerangkap partikel yang lebih halus, dan seterusnya beting tadi akan menjadi makin besar di tengah alur.
Jadi lama kelamaan ini menyebabkan alur tadi berpecah kepada dua sebab dah ada beting di tengah, dan alur ini terpaksalah melalui beting yang baru terbentuk, dan beting yang baru terbentuk tadi akan menyebabkan alur yang ada di kedua-dua belahnya akan menjadi sempit, dan bila sempit jumlah air yang lalu masih banyak. Jadi di alur yang ada tadi, dua alur di kiri kanan beting tadi, dia mempunyai laju yang tinggi. Jadi ada kemungkinan di sini hakisan mula berlaku sebab airnya laju di samping dia bawa lagi sedimen lain. Jadi bila melepasi beting tadi, alur tadi mula melebar balik dan kelajuan air berkurangan balik dan sedimen dia enap semula di depan. Jadi alur yang mula-mula terbentuk ni sedikit sebanyak terhakis dan di depannya akan di enap beting baru. Dan proses ini berulang sehinggalah kita dapat satu sistem jaringan alur dan beting. Alur dan beting banyak. Dan alur beting yang ada ni akan dihakis, jadi saiznya makin mengecil, mungkin pada satu masa akan hilang dan terbentuk beting baru. Itu sebab saya katakan tadi, beting dan juga alur di sistem sungai berborai ini dia tak stabil. Akhirnya dia akan membentuk suatu jaringan beting dan juga palung. Sedimen yang membentuk palung ni umumnya dia terdiri daripada sedimen kasar. Sedimen yang diangkut kebanyakannya adalah sedimen beban dasar, backload. Sedimen beban dasar ni kasar, pasir ataupun kerikil. Kalau ada lumpur ini akan diangkut ke depan. Dia tak dienak di dalam sistem ini sebab laju air di sini masih lagi laju. Laju air di sini masih lagi laju. Okey, rajah ini menunjukkan berapa banyak jumlah sedimen, saiz sedimen yang diangkut. Pasir dan juga kerikil berbanding dengan lumpur. Lumpur tak sampai 10% yang diangkut dan dienap dalam sistem ini. Mungkin lumpur yang ada daripada sumbernya banyak, tapi semuanya akan diangkut ke depan lagi. Yang dienap dalam sistem sungai berborai ini adalah pasir dan juga kerikil sahaja yang dominan. Dan arah-arahnya almost luruh. Palung-palung kecil yang ada semuanya bergerak hampir luruh. Nanti kita lihat perbezaan apabila kita masuk ke Sungai Beliku. Macam mana alur dalam Sungai Beliku tadi, dia punya arah pergerakan dia sangat berbeza. Dan setiap channel yang ada, setiap palung dan channel alur dan palung yang ada sentiasa berubah-ubah. So akhirnya dia menindih antara satu sama lain. Kemudian kita lihat struktur dan bentuk lapisan yang ada di Sungai Berborai ini. Pengenapan yang ada atau fesis atau sedimen yang terendap di sungai ini membentuk palung. Dalam channel akhirnya terbentuk palung, terbentuk beting. Dan beting yang ada di sini ada 3 jenis. Satu dipanggil beting membujuk, beting melintas dan juga beting sisi. Okay, dalam Sungai Berborai ni, alur tinggalan abandon channel ni tak banyak. Boleh dikatakan kalau ada pun tak besar. Tak seperti mana di Sungai Beliku. Jadi biasanya lumpur tadi akan terendap dalam abandon channel ni, alur tinggalan. Tapi tak banyak.
sebab akhirnya akan diakis juga oleh alur dan beting-beting lain. Okay, apa yang dimaksudkan dengan beting membujur? So, beting membujur ni adalah satu beting, satu endapan yang terletak di tengah-tengah alur sungai. Kita ada alur sungai, di tengahnya ada beting, bentuknya memanjang selari dengan arah pergerakan arus. Jadi di kiri kanan beting ini ada aliran arus. Umumnya beting membujur ni lebih banyak di kawasan hulu sungai. Kita ada sistem sungai berburai, di bahagian hulu ni lebih banyak beting membujur. Jadi sedimen yang ada kasar, sedimen yang ada kebanyakannya adalah bersaiz kasar, kerikil dan juga pasir. So, sebab dia adalah endapan seretan oleh air yang mengalir. Kalau ada partikel kerikil, kita boleh nampak dia punya implikasi dia, penyusunan kelas. Boleh ada laminasi silang, lapisan silang dan sebagainya yang menggambarkan pergerakan oleh arus seretan yang bertenaga tinggi. So, ini adalah contoh beting melintang. Beting membujur, dia terletak di tengah sungai dan dia bentuknya memanjang mengikut selari dengan arah pergerakan arus. Beting melintang ni pula dia dia melintangi arus. Arus mengalir ke depan, dia melintang arus. Dan biasanya beting melintang ni dia terbentuk apabila arus yang membawa sedimen tadi melalui satu alur yang sempit, kemudian dia alur ni mencapah. Jadi dia bawa sedimen berterabur, meluas dan membentuk satu beting yang seolah-olah melintangi arus. Umumnya dia lebih dari segi kedudukan dalam profil dalam sistem sungai berliku, yang beting membujur banyak di bahagian ke arah hulu dan yang ini lebih ke hilir. Dan sedimen yang terbentuk di sini lebih halus, itu kebanyakannya bersaiz pasir. So, di atas ni contoh beting melintang. Di atas permukaan beting pasir ni, beting melintang ni boleh kita jumpa ripa, struktur riak yang dibina oleh aliran air. Manakala beting sisi ataupun beting lateral ni, dia attach dengan bahagian tepi sungai, tepi alur, dia attach tepi alur. So, dia kebanyakannya adalah bersaiz pasir, seperti mana beting melintang ini juga. So, boleh ada struktur sedimen, ripa, lapisan silang, laminasi selari juga. Umumnya pasir juga. Umumnya sedimen yang terendap di sistem sungai berburai ini adalah sedimen bersaiz pasir dan juga kerikil. Lumpurnya sangat kurang. Seperti saya katakan tadi, umumnya lumpur tak sampai 10%. Yang lain adalah pasir dan juga kerikil. Beting melintang kebanyakannya terdiri daripada sedimen pasir, begitu juga beting sisi lateral. Tapi beting membujur boleh terdiri daripada pasir ataupun kerikil. Kita lihat jujukan menegak untuk sistem sungai berburai. Seperti saya katakan tadi, dalam sistem sungai berburai ini, dalam asalnya alur, dienak sedimen membentuk beting. Beting ini secara di bahagian bawahnya kasar, kemudian makin ke atasnya makin halus. Jadi
Umumnya beting menghasilkan jujukan menghalus ke atas. Masalahnya beting ini kemudian dihakis. Mungkin sebahagian besar beting yang ada dihakis di sebelah sisi, dibahakis sebelah atas, kemudian diendak beting baru, berlaku lagi hakisan, diendak beting baru. Jadi profil menghalus ke atas tu kadang-kadang tak komplit sebab sentiasa dihakis. Kemudian satu lagi, beting yang ada ni, kalau kita lihat dia punya continuity dia secara mendata, dia tak meluas. Okay, seperti yang kita lihat tadi, beting mungkin selebar 10 meter. Okay, kemudian dihakis, dienap yang lain. Jadi umumnya kalau kita lihat, kita jumpa kat atas dia, beting yang ada secara mendata ni, dia punya continuity dia akhirnya akan hilang, seolah sebagai kekantar, terbentuk beting baru seolah-olah sebagai kekantar lain lagi, dan dia akan berbeza dengan sungai berliku. Nanti kita tengok. Jadi sistem jujukan menegak untuk sistem sungai berboran ni tidak ada pola yang jelas, walaupun secara ID-nya beting itu menghalus ke atas. Okey, ini sistem sungai berborai rajah. Kita lihat setiap satu beting menindih dan menghakis beting yang sebelumnya. Dan untuk beting yang channel yang aktif, yang sudah terbentuk, yang aktif, kita akan dapat sistem menghalus ke atas untuk satu beting. Tapi saya katakan tadi, kebanyakannya akan dihakis. Tapi kalau kita ada abundant channel, beting yang menjadi tasik, kita akan dapat sistem ni, jujukan yang ni, abundant channel sequence. Bawahnya adalah klikik, kemudian terus dienap sedimen berbutih halus dominan dengan lumpur. Tapi dalam sistem sungai berboran ni, lumpur ni tak banyak, abundant channelnya pun tak banyak. So ini adalah yang ideal. Kenyataannya susah kita nak dapat sistem yang jelas dia punya jujukan menegaknya. Dan sungai berborai jujukan menegaknya bergantung kepada, ada beberapa jenis, dia bergantung kepada sumber sedimen yang diangkut. Kalau sumber sedimennya banyak bersaiz kasar, kita akan dapat lihat jujukan sedimen yang terdiri daripada konglomerat dominan. Semuanya ada strata hakisan di bawah setiap unit, setiap lapisan konglomerat. Kalau dia bercampur dominan pasir konglomerat, kita akan dapat yang ini, sistem menghalus ke atas, menghalus. Setiap satu itu adalah channel ataupun beting yang ada dalam sungai berborai, sistem sungai berborai. Dan kita boleh juga ada kalau sedimen halus, klikirnya kurang, kita akan dapat jenis ini. So itu adalah berkenaan dengan sungai berborai. Sekian.